keselamatan dan kena ranger. Kali ni kita nak lukis rainbow fan yang color biru. Ni tutorial. 1, 2, 3, mulai. Mana kaki dia? Kak, cerpotan. Ini badan ni. Okay. Ini badan. Ini badan ni lagi. Sekarang tangan ni, Pak. Tangan ni. Tangan sebelah. Sekarang kepala ni pula. Sekarang dengan topi. Ini topi dia. Topi raja. On mata dia. Okay. Ini dia punya mulut. Okay, tinggalkan mulut dalam dia. Ini. Sekarang tunjuk kala je. Hilang. Jatuh. Ni. Okay, ni je. Okay, kita dah tukar kala dah. Kala biru terang. Campur gelap. Okay guys, dah kalau pekat dah ni. Okay, kalau lagi. Okay, ni. Ini dia guna kala biru ya guys. Okey, macam ni. Macam ni. Kalau dekat sini. Sekarang tinggal kalau kaki ni. Jatuh pula. Sekarang pakai biru gelap ya guys. Pakai biru gelap. Warna biru gelap. Okey. Eh.
Ni kalau biru gelap. Okey. Aku suka biru gelap. Cantik. Biru gelap. Biru gelap. Yang ni kalau biru gelap ya guys. Ingat biru gelap. Okay, sekarang tinggal color dia punya kepala ya guys. Tinggal sikit lagi. Dah habis. Lepas tu nanti kena color dia punya topi. Oh, macam ni. Color biru. Macam ni. Guys. Macam ni. Sekejap ya, ambil kalau bikin. Ni kalau yellow, silap cakap, biru tadi. Okey, dah siap. Macam ni. Haa, tengok, rainbow friend. Okey.